Assalamualaikum dan selamat pagi saudara dan saudari yang dihormati sekalian. Pagi ini saya akan memperkatakan tentang makanan sedap dan penyakit. Ya, semua manusia di seluruh dunia suka kepada makanan sedap. Tidak ada manusia yang tidak suka makanan sedap. Tapi kita perlu mengambil tahu bahawa makanan sedap itu sebenarnya, khususnya makanan kita pada hari ini, membuatkan kita menjadi sakit. Mana tidak serupa dengan makanan manusia pada masa lalu. Kerana makanan sekarang adalah makanan proses. Kerana makanan sekarang ada penuh dengan bahan kimia dan menyebabkan ia bukan lagi tabi'i, bukan lagi natural, bukan lagi seperti diperlukan oleh badan kita. Ya, untuk membuktikan bahawa makanan sedap itu menyebabkan berlaku bermacam penyakit, kita boleh lihat bukan saja kepada diri kita. Mungkin anda berusia lanjut, tetapi boleh lihat kepada orang lain yang sentiasa makan makanan sedap setiap masa. Kita boleh lihat. Kalau anda perhatikan orang di sekelilingi anda yang suka makan sedap, bagaimana mereka menghidapi penyakit, macam-macam penyakit. Ya, dan ramai di kalangan mereka meninggal dunia lebih awal. Ya, meninggal dunia itu ajal Tuhan. Tapi ajal pun boleh berubah apabila kita melakukan perkara-perkara yang tidak baik terhadap diri kita, di mana kita sendiri, walaupun ajal itu masih lambat, tetapi kalau kita melakukan perkara yang menyalahi sunnatullah, kita makan perkara-perkara atau makanan-makanan yang tidak baik, kita akan dikurangkan ajal kita. Kita melakukan perkara-perkara yang berisiko tinggi terhadap kesehatan, kita akan dicabut ajal kita. Banyak perkara yang menyebabkan ajal kita menjadi singkat. Ya, dengan itu, mau tidak mau, kita pasti memberi perhatian tentang makanan kita. Supaya makanan kita itu lebih semula jadi. Lebih bersifat semula jadi. Jangan begitu terpikat dengan makanan sedap yang dijual di pasar, di warung, di restoran. Ini pasti berjaga-jaga. Dan saya alhamdulillah sempat berada dalam beberapa negara yang memang memasak makanan cara tradisional. Tidak menggunakan serbuk perasa, tidak menggunakan bahan-bahan yang boleh dikatakan bahan yang mengandung bahan kimia. Iaitu di negara Arab, di kampung-kampung, bukan Arab moden, Arab kampung. Saya pergi makan makanan orang kampung, orang Badui, sedap juga. Tapi tidak masuk serbuk perasa, tidak ada gula, hanya ada garam saja. Tapi sedap juga. Itulah. Jadi saya boleh katakan ada pengalaman dari segi itu. Jadi sedap itu tidak semestinya kena masuk serbuk perasa. Tak, sama sekali. Tapi ya, orang Arab zaman sekarang sudah pandai guna knor, sudah pandai guna magi, walaupun di negara mereka seperti di Tunisia, Maghribi, Algeria tidak ada serbuk perasa. Pada masa lalu lah, sekarang saya tak tahu. Di Mesir ada serbuk perasa. Tapi mereka sudah ada Maggi, sudah ada knor. Macam tu.
Itu juga jadi masalah. Sebab dalam kendor dan Maggi pun ada bahan-bahan seperti serbuk perasa juga. Ya, dengan itu kita harus berhati-hati jugalah. Di tempat kita memang macam tu. Semuanya adalah makanan-makanan yang tidak semula jadi. Malah sekarang ini bukan saja sayur, bukan saja buah-buahan, tetapi ayam pun keluar daripada kilang. Bukan yang ayam yang diternak, dipelihara secara semula jadi. Malah lembu pun sekarang ini, lembu pun begitu juga. Bukan daripada lembu yang dipelihara secara semula menjadi macam di kampung. Ini adalah menjadi makanan pula proses. Semua makanan proses. Jadi mau tidak mau saudara-saudari, kalau anda mau hidup sehat, anda pasti hidup dengan cara dulu. Tapi bukan mudahlah. Nak hidup dengan cara dulu berarti kita bercocok tanam, kita menanam sendiri sayur secara organik. Memang susah. Karena seperti kami duduk di Bangkok ini, susah untuk nak cari makanan organik. Makanan organik begitu banyak mengikut mana di supermarket, tetapi kita tidak boleh percaya itu adalah pembohongan. Bukan betul pun. Dia ambil juga mana sayur, buah-buahan yang bukan organik. Nama organik, harga organik, tapi tanaman bukan organik. Dengan itu organik yang sebenar adalah berada di kampung. Dan kalau kita tak makan makanan proses, apa yang kita nak makan? Sekarang mie segera proses, sekarang oat yang kata ada makna baik untuk kesihatan juga proses. Malah beras yang kita makan sekarang ini pun teruk sebab beras wangi Thailand yang terkenal buah wangi, tapi wangi sekarang diberi wangian. Malah dimasukkan bahan untuk nak mencegah supaya tidak ada bubuk dan macam-macam. Jadi beras pun berbahaya. Kita sekarang ini kita makan makanan mana menyebabkan kita menjadi penyakit. Dengan itu sebenarnya saya sendiri tidak dapat menunjukkan cara untuk nak kita boleh lari daripada perkara ini. Kecuali kalau anda tinggal di kampung, tak perlu makan sayur di kedai, boleh makan sayur di atas pagar. Suara kurang jelas. Oh, pelik juga. Saya nampak sudah jelas suara tadi. Maaf kalau suara tidak jelas, nanti saya akan lihat macam mana pula. Saya dah cek tadi, katanya dah keluar situ, katanya suara jelas. Okeylah, kalau gitu setakat ini saja untuk pagi ini. Nanti kita buat lain kali. Yang pokoknya anda pastilah berusaha mengelak daripada makanan yang sedap-sedap dan mengelak daripada makanan proses. Cubalah cari sayur mayur yang organik. Terima kasih kamu tonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian, wassalam.